Cuba tuan-tuan bayang, kalau orang Arab yang hidup di zaman Nabi tak faham perbahasan, muka ni, mulut ni termasuk anggota luar ke bahagi, anggota dalam, apakah mereka boleh bahas secara perbahasan Asyairah dan Maturidiyah? Mustahil mereka faham perbahasan tersebut. Kalau memahami akidah secara Asyairah dan Maturidiyah tu satu kewajipan, maka menyalahi sifat Rasulullah amanah. Alang-alang dah sebut tentang syairah dan maturidiyah dan golongan golongan ahli hadis dalam pemahaman ini tuan-tuan. Banyak kali orang tanya kenapa Ustaz pilih pemikiran akidah alul hadis tidak asy'ariyah dan maturidiyah. Jawapan ringkas dia, jawapan mudahnya tuan-tuan. Pemikiran akidah, aliran akidah asy'ariyah dan maturidiyah. Perbahasan dia tak akan mampu difahami oleh orang-orang awam. Tak akan mampunya. Sedangkan agama, persoalan akidah mesti difahami oleh orang cerdik maupun orang awam Takkan faham punya orang awam Sebab tu dulu, ustaz-ustaz kita dulu kalau mengajak akidah asyairah sifat 20 tu Dia akan ada satu perkataan Saya ingat orang-orang yang mengaji dia akan biasa dengar Dia kata kalau tak faham tu maknanya faham lah ha, Biasa dengar perkataan tu Maknanya ustaz yang mengajak tu sendiri dia rasa susah nak nak bagi nak terang bagi orang faham. Susah tuan, -tuan. Susah. Mustahil cara perbahasan yang sukar untuk orang ramai faham. Itu yang diajar di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mustahil. Buktinya cuba tuan, -tuan tengok. Dalam bab wuduk ulama mazhab syafi'i mereka kata membasuh muka ni yang wajib dibasuh hanya luaran muka kulit luar ni dalam mulut ni mereka kata tak wajib basuh tak wajib sampaikan air ketika berwuduk dalam berkumur tak wajib demikian juga tak wajib berkumur ketika mandi junub tak wajib sebab apa tak wajib sedangkan di sisi ulama mazhab syafi'i dalam bab puasa mulut dalam mulut ni yang ada gigi ni dia dianggap anggota zahir sebab tu kita tak batal puasa kalau kita tengah puasa kita gigit pen masuk ataupun kita ambil getah kita getah getah tak ada perasa apa-apa kita gigit orang gigit kuku apa semua batal puasa tak tak batal puasa kalau dia tak telan dia buang dia gigit dia kemam getah dia gigit gigit gigit, gigit. kemudian dia buang bulan puasa batal tak puasa tak batal kerana tak ada sesuatu yang masuk ke dalam jauh ke dalam perut dia. Sebab apa tak batal? Kerana di sisi ulama mazhab Syafi'i, mulut bahagian gigi ni adalah anggota zahir. Tapi persoalan dia, kenapa dalam bab wuduk tak wajib basuh? Kalau hampa kata mulut ni bahagian zahir, kena wajib dibasuh. Wajib dibasuh ketika berwuduk dan wajib dibasuh ketika mandi junub kerana dia anggota zahir. Ulama mazhab Syafi'i kata, kenapa? Kerana pada kami ada dalil yang menunjukkan Ketika berwuduk dan mandi junuk, tak wajib basuh mulut. Apa dalilnya? Iaitulah seorang Arab Badwi pernah datang kepada Nabi SAW bertanya kepada baginda, Ya Rasulullah, kaifah anda Wahai Rasulullah, bagaimana kita nak berwuduk? Lalu Nabi SAW bersabda, Tawaddaq kama amarakallah. Berwuduklah kamu seperti mana yang diperintahkan oleh Allah. Maknanya Nabi suruh dalam Arab itu rujuk Al-Quran. Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala kata, apabila seseorang daripada kamu bangun hendak menunaikan salah, فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ hendaklah, hendaklah kamu basuh muka kamu. Maka muka yang dimaksudkan adalah bahagian yang dihadap pada orang. Mulut ni tak termasuk dalam bahagian yang didedahkan kepada orang ramai. Maka yang wajib dibasuh hanya anggota luar. Kenapa? Kerana ulama Masyarakat Syafiq kata, mustahil orang Arab yang awam itu dia boleh faham perbahasan mulut bahagian dalam yang ada gigi ni termasuk dalam bahagian anggota dalam badan ataupun anggota luar badan. Orang Arab tak akan faham perkara tu. Cuma tuan-tuan bayang, kalau orang Arab yang hidup di zaman Nabi tak faham perbahasan muka ni mulut ni termasuk anggota luar ke bahagian, anggota dalam, apakah mereka boleh bahas secara perbahasan Asy'irah dan Maturidiyah? Mustahil mereka faham perbahasan tersebut. Kalau memahami akidah secara asyairah dan maturidiyah itu satu kewajipan, maka menyalahi sifat Rasulullah amanah. Kalau dia satu kewajipan menjadi kewajipan Nabi menyampaikan kepada umat awam ke orang alim ke orang awam ke mesti wajib kepada Nabi menerangkan nanti saat dulu hampa kena faham Allah Ta'ala tu hampa yakin Allah Ta'ala wujud yakin wahai Rasulullah apa dalil Allah wujud mesti kena, kena tahu begitu perbahasan kamu kena tahu kamu kena datangkan bukti akal. Apa kenapa kamu kata Allah Taala itu wujud? Nabi tak kata begitu pun. Nabi tak tak sebut begitu. Lalu sebut satu persatu Allah Taala turun, apa maksud Allah Taala turun? Seperti yang dibahaskan dalam pemikiran akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah, Nabi tak terang semua perkara itu. Maka apabila Nabi tak terang menunjukkan perbahasan-perbahasan seumpama itu bukan datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bukan juga perbahasan yang dimulakan di zaman as-salafus saleh generasi terawal umat Islam yang dijamin kebaikan dia oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan perbahasan itu datang kemudian setelah masuk pemikiran-pemikiran luar ke dalam masyarakat orang Islam maka bangun para ulama untuk menapis perkara-perkara yang boleh diterima dan dan bertepatan dengan al-Quran dan sunnah dan membuang apa-apa yang menyalahi al-Quran dan sunnah. Itulah yang dilakukan oleh al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari dengan Abu Mansur al-Maturidi. Kedua-dua mereka telah berusaha untuk menapis pemikiran-pemikiran falsafah yang menyalahi Islam dari dari berjaya mempengaruhi umat Islam dan me me memperakui, mengakui ataupun mengesahkan apa-apa pemikiran yang tidak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah. Akan tetapi asal perbahasan akidah yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jauh daripada perbahasan yang diketengahkan oleh Asy'irah dan Maturidiyah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan jelas kepada tuan-tuan semua.